tak sampai-sampai. Malam ni aku nak makan aku ada. Cik nak makan apa? Chicken chop. Chicken chop ya. Mushroom soup. Banana split. Banana split ya. Kau angguk-angguk apa? Air. Air apa? Delima. Delima ya. Kenapa ni? Aduh. Kau siapa? Aku siapa? Sedap. Semua tak kena. Hei. Kau masuk ni dah. Apa benda ni? Dia buat report. Ha? Kata makanan tak sedap. Kita kan kalau orang buat report kan kita kena ambil. Kau ingat kita restoran? Tak payah nak ambil report dia. Dia kat dalam tu nak buat kes apa lagi? Sekejap. Tak payah. Saya tengah settlekan hal ni. Bukan restoran! Abang polis! Cik! Celik! Kan? Duduk sini, cik. Sila duduk sini. Kalau ia pun nak tergesa-gesa, takkanlah polis pakai baju macam tu. Abang polis! Ya. Ni saya main nak buat report. Siapa? Silakan. Tadi saya pergi solat. Semayang raya. Selipar hilang ni ada sebelah. Sekejap. Maksudnya awak daripada masjid tadi? Ya. Dan awak pergi semayang raya pun macam tu? Oh, selipar hilang. Tudung tak hilang, itu ni masa saya lari nak main sini tadi, tudung tu terbang pergi belakang. Tinggal selipar sebelah. Baik. Sebelah lagi tak tahu pergi mana. Okey. Sebelum tu nama puan siapa? Nama saya Sabariah Kalsom binti Mat Isa. Baik. Binti Muhammad Tajuddin. Baik. Abang cepatlah. Baik. Macam mana ni? Sabar cik Sabariah. Sabar. Kami memang akan membantu setiap kes. Baik cik, saya nak dengar dia punya rentetan peristiwa tu. Okey. Tak, saya pi nak buat pahala. Saya pi tolong sapu, kemas-kemas semua sementara tunggu Pak Imam datang baik, kan. Baik. Dah tulis dia. Okey. Dia buat pahala riak. Riak nak buat. Okey, baik. Pukul 3 pagi tu cik pergi solat. Dah kemas-kemas semua. Jadi masa semayang raya tu cik semayang. Minta maaflah saya tanya sebab tengok muka macam jarang semayang. Sebenarnya saya kat belakang lah. Tengok orang semayang. Saya kena jaga orang tu semayang. Takut ada budak lari ke apa. Cik adalah guard di masjid tu. Masa diorang cik tengok diorang semayang, cik jaga. So masa tu selipar cik masih ada. Cik nampak? Pak. Kali terakhir cik nampak selipar cik tu di kawasan masjid, cik letak di mana? Depan pintu. Depan pintu masuk masjid. Yang tulis welcome tu. Saya masjid? Letak kat situ. Tapi masjid sebelah lah. Dul, yeah? Masjid memang ada tulis welcome ke? Ada welcome. Saya minta maaf. Saya mungkin saya yang jarang ke masjid tu. Masjid tu tulis welcome. Ada ni welcome. Ni yang kapek tu. Kapek kita dalam masjid. Kapek dia tulis welcome? Masjid mana? Tuan, saya confirmkan tuan. Ya, sing. Call Imam. Awak try call Imam. Imam. Video call tu. Video call. Kami video call. Kau selipar Imam hilang. Baik, Imam. Abang, cepatlah nak raya. Ni selipar tak ada. Ni macam mana saya nak balik? Kali terakhir nampak dekat carpet welcome. Betul. And then, siapa, ada siapa-siapa yang cik syak memang suka dengan selipar cik tu? Saya tahu. Siapa? Saya rasa Pak Imam yang main tu. Sebab masa saya main pukul 3 pagi tu, dia pun main sekali. Tuan! Double check tuan. Call Imam. Awak tuduh Pak Imam yang ambil lah ni. Bukan saya tuduh. Saya cakap je lah sebab dia tanya siapa yang suka. Baik, Pak Imam tu datang sekali untuk apa? Tok, saya dengar Tok ada datang sekali dengan perempuan ni. Betul ke tu? Pak Imam, cerita kan yang tadi tu kan? Yang welcome berdua. Mam nak tanya tadi, kenapa Imam bagi saya ni tadi ya, Imam? Okey. Imam yang bagi dekat saya tadi. Tapi Imam tak kenal lah. Tak, itu kes lain. Okey. Baik cik, kami akan ambil butiran cik. Harga selipar yang cik beli ni berapa? Dalam RM1,229.99 tambah dengan 95 sen darab dengan RM72. Okay. Baik. Okay, saya faham. Itu kalau ori. Tak habis lagi. Kalau ori. Yang cik beli itu takkan ori kot. Saya faham. Tak apa cik, saya dah selesaikan. Dul, sini. Awak ke sini. Awak tolong bawa cik ni. Awak terus strict bawa dia ke hospital bahagia. Sebab sebenarnya baru-baru ni saya dapat report ada seorang gadis yang ada shock mental cakap kita dah jumpa. Awak tolong terus bawa dia. Okay. Baik cik, sila ikut saya punya bekerja. Mana beli selipar baru? Beli selipar baru. Tapi saya ada sikitlah sebabkan awak pun dah hilang. Jadi saya nak minta jasa baik. Boleh. Ya. Jangan. Ha? Takut awak tak tahan bau dia. Bau busuk. At least bagi dia boleh pergi masjid sebab kasut tu dah lama tak pergi masjid. Bukan, sebab selipar saya dah pernah hilang. Besar kes tu. Bawa dia lah. Boleh. Lepas tu saya nak kena buat apa ni? Awak ikut je dia. Ikut saya. Kalau anda kata awak teringin nak buat apa-apa, awak suruh dia beritahu kami. Kami jom. Selamatkan ikut ni. Saya ikut tu lah. Cikuning-guning. Tak. Awak tak ikut dia. Ikut saya. Ni siapa nak buat report? Saya. Saya uruskan. Tak ikut dia! Ikut. Sana? Ikut dia! Ikut saya. Abang, selipar. Selipar je gila. Orang gila tuan. Ya, macam-macam.
Kadang-kadang rupa elok ni tak menandakan bahawa dia betul-betul lelaki. Dia rupa buruk tapi hati tu memang cantik.